Saya ada dekat sini sebab saya serius kita kena kembalikan semula muafakat nasional, tuan-tuan. Setuju atau tidak? Tuan-tuan ingat dulu, berapa tahun yang lalu, kita telah bersama-sama berjuta, saya ingat, kita pergi menentang ISIS dan Statut Rom. Tuan-tuan ingat? Di Dataran Merdeka. Selepas itu kita bentuk muafakat nasional. Lepas tu jadi Langkah Sheraton dan kita tukar kerajaan, tuan-tuan. Dan saya nampak kerajaan hari ini banyak sangat perkara yang dia buat. Saya macam berasa, tuan-tuan, yang kerajaan ni tak lama. Tuan-tuan rasa sama tak, tuan-tuan? Macam tak lama saja saya tengok. Dan saya tak faham satu. Kerajaan Negeri Pahang ni, kita ada Negeri Pahang. Saya orang rumah, saya pun orang Pahang, tuan-tuan. Isi saya, ayah ada orang Pekan. Mak ada orang Temelu. So saya punya orang rumah orang Pahang, tuan-tuan. So saya selalu juga balik sini, ya. Kerajaan Negeri Pahang ni patutnya hari ni dah lama dah jadi Kerajaan Penyatuan Umat, betul tuan-tuan? Kita ada Barisan Nasional, itu hari ada 17 kursi, betul? Perikatan Nasional ada 17 kursi. So kalau 17 kursi Perikatan Nasional campur 17 kursi Barisan Nasional, kita boleh buat tak Kerajaan Muafakat Nasional ni, tuan-tuan? Boleh. Tuan-tuan nak tak kita buat Kerajaan Muafakat Nasional di Pahang ni, tuan-tuan? Kerajaan orang-orang Melayu dan orang-orang Islam, tanpa meminggirkan kaum-kaum lain. Tetapi arahan daripada atas, arahan daripada siapa, tuan-tuan? Untuk bekerjasama dengan... itu yang saya tak faham, tuan-tuan. Kita 17 campur 17, kita dapat bentuk kerajaan yang kuat. Tapi dia nak juga yang 8 tu. Tapi saya tak salahkan orang-orang UMNO, tuan-tuan. Sebab ramai dekat sini pun orang-orang UMNO original, betul? UMNO sekarang ni ada dua, tuan-tuan. Satu UMNO yang original, satu UMNO yang AMDAP, tuan-tuan. Yang AMDAP tu di atas-atas tu. Yang bawah-bawah ni UMNO original, yang belakang tu, betul tak, tuan-tuan? Yang UMNO original ni nak bekerjasama di Pahang ni dengan PH ataupun Perikatan Nasional, tuan-tuan. Dengan Perikatan Nasional. Dan juga di Negeri Sembilan. Satu lagi. Saya pernah cadang dulu di Negeri Sembilan, YB. Di Negeri Sembilan, Barisan Nasional ada 14 kursi. Dan selepas itu, Perikatan Nasional di Negeri Sembilan ada 5 kursi. 14 campur 5, 19 kursi. PH di Negeri Sembilan cuma ada berapa? 17 kursi. So kalau kita bergabung di Negeri Sembilan, 14 kursi campur 15 kursi, 19. Kita dapat bentuk kerajaan muafakat di Negeri Sembilan juga, tuan-tuan. Tapi sekarang ni, di Negeri Sembilan kerajaan apa, tuan-tuan? Kerajaan PH. Tiba-tiba apa-apa DAP tu dapat membentuk kerajaan. Di Negeri Pahang ni tiba-tiba ada pula exco daripada mereka, tuan-tuan. Ini yang menjadi masalah. Di Akaumbi UMNO, saya nak cerita sikit. Masa saya ketua penerangan, saya pergi ke bawah. Saya ingat saya antara yang paling kerap lah ketua penerangan di atas yang dalam UMNO yang pergi ke bawah jumpa satu-satu negeri, tuan-tuan. Dan saya tanya pada mereka, mereka nak muafakat dengan Perikatan Nasional, dengan PAS, ataupun mereka nak pergi dengan PH. Kebanyakan kata-kata Akaumbi UMNO tak nak pergi dengan PH, dengan DAP, tuan-tuan. Mereka nak pergi dengan Perikatan Nasional. Sebab itu di Sungai Bakap, tuan-tuan, 3,000 Akaumbi UMNO yang original telah keluar mengundi dan telah undi calon PAS. Sebab mereka tak nak undi calon sebelah sana. Mereka tak nak undi dan mereka tak nak sokong calon daripada AMDAP ini, tuan-tuan. Sebab kalau mereka undi calon daripada AMDAP ini, maka keadaan ini dalam UMNO akan berterusan. Hari ini siapa yang menghalang kerjasama kita ni, tuan-tuan? Siapa, abang? Zahid. Abang tu yang cakap, kita nak buat kerjasama, kita nak buat pemuafakatan balik, kita nak buat pemuafakatan dan kerjasama penyatuan ummah ni antara orang-orang Melayu dan Islam. Saya cakap
Sebab apa kita kena buat begini? Sebab ini ke arah penyatuan nasional. Untuk kita menyatu padukan nasional, kita kena satu padukan kaum yang terbesar dulu. Tapi yang menghalangnya adalah satu atau dua orang di atas sana itu. Pagi tadi orang ini telah berucap di Sungai Koyan, tuan-tuan. So saya ingat dia mengoyan di Sungai Koyan lah. So dia cakap apa? Dia cakap nombor satu, dia kata dia adalah mastermind semasa menjatuhkan Mahathir, Tun Mahathir dulu. Masuk kerajaan dulu, ingat tak langkah syaratan tuan-tuan? So Zahir cakap, Timbalan Perdana Menteri kata dia adalah mastermind yang menjatuhkan Mahathir. So saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan percaya ke dia yang mastermind tuan-tuan? Saya nak cerita kat sini sebab sini ada apa dalam TikTok dan sebagainya. Saya nak cerita sikit lah. Saya rasa Zahid ini cuba ambil kredit benda yang tak betul lah. Dia bukannya mastermind untuk buat langkah Sheraton tuan-tuan. Sebab langkah Sheraton itu dibuat, kalau tuan-tuan ingat dulu, sebab apa langkah Sheraton dibuat? Langkah Sheraton dibuat bukan untuk jatuhkan Mahathir. Langkah Sheraton masa itu dibuat, saya tahu saya masa itu dalam UMNO. Langkah Sheraton dibuat untuk menghalang Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, betul tak? Masa itu tuan-tuan ingat tak? Ada mesyuarat Majlis Presiden PH. Masa itu ada mesyuarat Majlis Presiden PH. Dan lepas itu tersebar rakaman dalam majlis mesyuarat Majlis Presiden PH itu, yang mana banyak orang tengah bercakap dalam itu. Dia cerita kenapa, dia kata, Tun, kenapa tidak lagi bagi kuasa kepada Anwar Ibrahim, ingat tak? Kenapa tidak turun lagi jawatan Perdana Menteri surah kepada Anwar Ibrahim tentu? Tun kata nanti dulu, nanti dulu. Tapi Tun Mahathir kita tahulah, dia nak ke tidak Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri tuan-tuan? Dia tak nak Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. So sebab itu langkah Sheraton dibuat dengan apa cara sekalipun, Tun Mahathir pada ketika itu tak nak Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. So tukar kerajaan tuan-tuan. Kalau langkah Sheraton itu tidak berlaku, siapa dah jadi Perdana Menteri tuan-tuan? Anwar. So bila Zahid cakap dia mastermind yang buat langkah Sheraton untuk tukar kerajaan, tuan-tuan percaya ke tidak? Tidak. Sebab buat apa dia nak jatuh tukar kerajaan? Tiba-tiba bila tukar kerajaan, kawan dia atau cikgu dia tu tak jadi Perdana Menteri, betul tak? Yang dicakap oleh Zahid Hamidi ni, dia apa orang kata dalam mimpi dia saja. Tuan-tuan ingat ada rekod percakapan antara anak murid dengan cikgu tu? Itu satu lagi. So ada percakapan itu. Saya tak tahu Zahid Hamidi ni dia deny ataupun dia nafikan tidak percakapan itu. Saya rasa saya tak pernah dengar dia nafikan. So pada ketika itu dia telah berhubung, dia dah berhubung lah Bangkali dengan Anwar Ibrahim. So kalau dia tak buat langkah Sheraton, maka peralihan kuasa akan berlaku antara Tun Mahathir dengan Anwar Ibrahim. Tapi itu tidak berlaku. Tun Mahathir tidak mahu bagi Anwar Ibrahim jadi PM, berlaku pertukaran kerajaan. So, saya kata tadi, dia kata apa? Dia kata dia tidak mahu bekerja sama pada ketika itu dengan Tun Mahathir sebab dia tidak mahu bubarkan UMNO tuan-tuan. Sebelum ini saya satu lagi, saya pernah cadang dulu di negara lagi. Zahid Hamidi tidak mahu bubarkan UMNO bukan pasal dia saya Zahid Hamidi tidak mahu bubarkan UMNO. Perjuangan UMNO tuan-tuan. Kalau dia sayangkan perjuangan UMNO, dia kerjasama tak dengan DAP? Tidak. Sekarang dia merisakkan hal menuju UMNO yang ada sekarang ini. Sebab tu akan UMNO tak undi lagi. Mereka ini tebal akan UMNO tidak akan undi UMNO, tidak. Ini yang saya nak beritahu tuan-tuan.
Dengan mungkin dia jangan bawa dengan nur ni kalau kesan. Ini sebab presiden ini sah tidak sama dengan anda ini. Tidak bukan anda. Bukan pasal dia sayang kepada kita itu. Dan jadi presiden UMNO ke tidak tuan? Tidak. Sebab itu Zain Abidin tak mau bubarkan UMNO. Sebab kalau dia bubarkan UMNO, dia bukan lagi presiden UMNO. Bila dia tidak ada jawatan dalam politik sebagai presiden UMNO, maka tuan-tuan rasa apa akan jadi kepada nasib dia dengan kes-kes dia tuan-tuan? Habislah. Sebab itu pada hemat kita nampak dia buat begini bukan pasal perjuangan, tapi untuk menyelamatkan dia punya tengkuk dia sendiri tuan-tuan. Perjuangan UMNO tuan-tuan, kalau dia sayangkan perjuangan UMNO, dia kerjasama tak dengan DAP? Tidak. Sekarang dia yang merisakkan hal tuju UMNO yang ada sekarang ini. Sebab tu akan biar notam dia lagi. Dan pada ketika itu dalam surat majlis tertinggi pun saya telah menegur, saya kata betul kita akur kepada titah Seri Paduka Baginda Tuan Agong untuk membentuk kerajaan, sebab pada ketika itu tidak ada kerajaan yang dapat dibentuk. Tetapi Agong tidak suruh kita pergi pilihan raya bersama-sama dengan PH, betul tak tuan-tuan? Tapi Zahid bawa pergi bekerjasama dengan PH pada ketika itu. Bila dia bawa, kita hilang akar umbi kita tuan-tuan. Akar umbi UMNO tidak ikut. Ini yang berlaku sekarang ini. Bila akar umbi UMNO tidak ikut kepimpinan AMDAP ini tuan-tuan, mereka tidak keluar mengundi. Tapi itu hari di Sungai Bakap, mereka telah keluar mengundi. Tetapi mereka tidak undi AMDAP, mereka undi Perikatan Nasional. Dan kali ini di Nenggiri pun saya ingat macam itulah. InsyaAllah. Saya nak cerita sikit pasal Nenggiri ni. Saya pun akan ke Nenggiri dan saya ingat tuan-tuan pun akan pergi Nenggiri, betul tuan-tuan? Di Nenggiri, di situ tak ramai bukan Melayu. Situ adalah pertempuran politik antara orang-orang Melayu dengan orang-orang Melayu. Lebih-lebih lagi orang-orang Melayu PAS dengan orang-orang Melayu UMNO, tuan-tuan. Sekarang ini Zahid atau orang-orang AMDAP memang betul-betul nak menang di Nenggiri ni. Kenapa dia nak menang di Nenggiri ini? Supaya dia boleh tunjuk kepada seluruh Malaysia dan akar umbi UMNO bahawa formula dia itu betul dan menjadi. Dia nak tunjuk kepada akar umbi UMNO bahawa dia masih mendapat sokongan daripada akar-akar umbi UMNO, lebih-lebih lagi di Kelantan tuan-tuan. Tapi saya nak cakap kepada orang-orang Nenggiri, particularly orang-orang UMNO di Nenggiri, kalau tuan-tuan undi mereka pada kali ini, maksudnya tuan-tuan undi dan bersetuju dengan Zahid Hamidi. Dan tuan-tuan setuju dengan dasar dia untuk bawa UMNO ini bersama dengan DAP tuan-tuan. Adakah tuan-tuan setuju untuk teruskan kerjasama UMNO ini dengan DAP? Kita tak setuju. Tapi kalau dia menang kali ini di Nenggiri tuan-tuan, ini yang akan berlaku. Dia akan mendabik dada tuan-tuan, kata dia betul. Dan keadaan ini akan berterusan. Keadaan dalam UMNO hari ini yang membawa kepada kerjasama kita dengan DAP ini akan berterusan. Sebab dia kata, awak orang semua undi tengok di Nenggiri kita menang. Itu hari di Sungai Bakap bukan UMNO yang bertanding, dia kata itu PKR yang bertanding. Tapi kali ini UMNO yang bertanding di Nenggiri. Walaupun kita bersama dengan DAP, kita tetap menang. So maksudnya tuan-tuan setuju dengan dia. Tapi tuan-tuan ingat, dia dengar tak apa yang kita kata ni tuan-tuan? Dia tak dengar. Kita dah kata kita tidak mahu kerjasama dengan DAP, tapi dia teruskan. Sekarang macam mana nak buktikan kepada dia yang tuan-tuan tidak setuju untuk kerjasama dengan DAP ni? Melalui peti undi tuan-tuan. Itu saja cara kita untuk dia mendengar tuan-tuan. Saya dah kata dulu, kita tak ada masalah dengan orang UMNO, betul tak? Yang kita ada masalah dengan orang AMDAP di atas itu. Saya masih orang walaupun saya telah dipecat dalam UMNO tuan-tuan, tapi saya gelar di saya masih UMNO original, betul tuan-tuan? Saya bukan AMDAP di atas tu, betul? Saya mahu pulihkan UMNO. Untuk kita memulihkan UMNO, kita kena tendang AMDAP-AMDAP ini keluar daripada UMNO, betul?
Untuk tendang mereka keluar daripada UMNO, tuan-tuan, kita kena tunjuk di peti undi. Kalau tuan-tuan tidak keluar mengundi, maka Zahid akan menang. Bila Zahid menang, DAP akan menang, maka keadaan ini akan berterusan. So sebab itu saya ingin cakap pada orang-orang di negeri, walaupun kita berada di negeri Pahang ini, tuan-tuan, esok kita akan ke negeri. Di negeri saya nak kata, kita kena teruskan perjuangan kita dan kita tidak boleh bagi mereka menang. So kali ini saja, tuan-tuan, kepada orang-orang UMNO di Kelantan dan di negeri, kali ini kita pangkah Perikatan Nasional. Esok kalau UMNO dah bertukar balik, kita pangkahlah balik UMNO, boleh? Tapi pada ketika itu, kita dah bermuafakat nasional, betul? Kita dah sama-sama dengan PAS, Bersatu dan UMNO, tuan-tuan, betul tak? Itu yang kita mahukan. Itulah hala tuju kita, tuan-tuan. Sebab kita kena perjuangkan ini. Sebab apakah yang diperjuangkan oleh Anwar sekarang ni, tuan-tuan? Dia nak mengekalkan kuasa. Untuk Anwar Ibrahim mengekalkan kuasa, dia kena pecahkan orang-orang Melayu. Sebab dia tahu, dia dah cuba 25 tahun, tuan-tuan, berjuang dengan Pakatan Harapan dulu. Dia tak pernah jadi Perdana Menteri, tuan-tuan, dengan itu. Sebab dia tak dapat sokongan orang Melayu. Anwar Ibrahim maksimum dapat sokongan Melayu 15 ke 20% saja. Itu hari masa 2018, PH telah menang. Kerana apa? Kerana dengan sokongan Bersatu dan sokongan Tun Mahathir, dia dapatlah tambah 10%, dapat 25 ke 30%. Tapi Anwar tidak dapat menang sokongan Melayu. Dia tahu benda ini, tuan-tuan. Sebab itu untuk mengekalkan kuasa, dia ada dua cara untuk kekalkan kuasa. Satu dengan membuat persempadanan semula, dan satu lagi dengan meracik-racik orang Melayu. Ini dia akan buat. Saya dah cakap banyak kali pasal persempadanan semula ini, tuan-tuan. Sebab kalau dia tak ada buat persempadanan semula, maka PRU16 ini saya tak rasa Anwar Ibrahim boleh jadi Perdana Menteri. So dia pun tahu hal ini. Dia akan buat persempadanan semula dalam 2 tahun lagi sebelum PRU16. Bila dia buat persempadanan semula, maka dia akan tambah 58 kawasan parlimen. Itu hari amanah yang bagi tahu, tuan-tuan, eh? Tambahan 58 kawasan parlimen ni kawasan siapa, tuan-tuan? Kawasan DAP. Bila mereka tambah 58 kawasan parlimen, maka kalau orang-orang Melayu 90% pun, saya ingat walaupun 95% pun menyokong Perikatan Nasional, susah untuk Perikatan Nasional menjadi kerajaan, tuan-tuan. So apa jadi pada nasib kita pada ketika itu? Kita nak jadi macam negara apa, tuan-tuan, ya? Sebab itu kita kena hentikan perkara ini, tuan-tuan. Satu lagi, untuk dia mengekalkan kuasa, dia kena pecah belahkan kita. So sebab itu, untuk kita halang daripada jadi begitu, kita kena bersatu padu semula, tuan-tuan. Sebab mereka ini, kalau mereka berterusan, kalau dasar-dasar mereka pun okey, tak apa. Kalau ekonomi okey, tak apa, tuan-tuan. Hari ini ekonomi okey ke tidak? Harga barang turun ke naik, tuan-tuan? Cukai turun ke naik, tuan-tuan? Semua bil apa lagi naik, tuan-tuan? Semua naik. Dulu siapa yang janji minyak turun, tuan-tuan? Tapi sekarang minyak turun ke naik? Minyak naik. Harga barang, itu yang telah dia buat, tuan-tuan. Dia tidak tunaikan janji dia. Tapi dia nak kekalkan kuasa. Sebab itu kita kena lawan mereka-mereka ini dulu. Dan macam mana nak lawan dia? Kita tidak boleh lawan dia kalau kita pecah-pecah, tuan-tuan, ya? Kita tak boleh lawan dia begitu. Dulu memang kita bergaduh adik-beradik. Saya ingat saya dengan YB Fadli pun dulu, ha? Bercakap-cakap juga. Biasalah tu gaduh adik-beradik satu rumah, betul tak? Itu biasa, tuan-tuan. Saya kalau bergaduh adik rumah, dulu tak ada DAP, betul tak? Tak apa, kita bergaduh satu rumah. Sekarang ni dah ada orang masuk campur, DAP masuk campur, betul tak, tuan-tuan? Kita tak boleh kalau ada orang pula masuk campur dalam ini. So sebab itu sekarang ni ada seorang kita punya adik-beradik UMNO itu, dia dah berkawan dengan DAP, dia dah jadi UMDAP. So kita kena pergi balik, gabungkan balik tiga parti ini supaya kita boleh bersatu padu semula, tuan-tuan. Itu yang kita nak buat
pada hari ini supaya kita tak jadi macam negara, ada satu negara itulah yang saya pun tak nak sebut tuan-tuan eh. So di Nenggiri ni, itu yang perlu kita buat. So saya harap orang-orang UMNO di sini dan juga di Nenggiri akan keluar beramai-ramai, tapi janganlah undi yang parti Zahid itu eh? Parti AMDAP itu yang disuruh oleh Zahid itu. Kali ini kita undi calon Perikatan Nasional tuan-tuan, sebab kita nak tunjuk kepada Zahid Abidin, kita tak setuju dengan dia punya pandangan, kita tak setuju dengan dia punya dasar, dia pun tidak dengar apa yang kita cakap tuan-tuan eh? So kali ini kita nak tunjuk kepada dia supaya barulah dia buka mata tuan-tuan. Lepas ini kita ada PRK di mahkota pula di Johor. Yang ini saya nak tanya juga mereka, macam mana dia nak pergi solo ke dengan PH ni tuan-tuan? Kalau dia pergi solo, dia pergi solo. Kalau pergi dengan PH, dia pergi dengan PH. Tak apalah, kita tengok macam mana. Tapi kita akan lawan mereka-mereka ini tuan-tuan, supaya setiap PRK dan PRN kita akan menang insyaAllah tuan-tuan. So dengan itu tuan-tuan, saya tidak mahu panjang-panjang di padang ini, saya nak serahkan. So cuma saya nak cakap kali ini tuan-tuan, kita jangan gentar, kita teruskan perjuangan kita tuan-tuan, sebab objektif kita adalah untuk menyatukan orang-orang Melayu dan Islam ini tuan-tuan. InsyaAllah. Allahu Akbar. Allah. Takbir. Allah. Terima kasih tuan-tuan.